Bagi Ketua Pasukan Kedah Badrul Bakhtiar, meskipun tidak meraih sebarang bekalan sebelum bertandang ke Kuantan 26 Oktober ini, Lang Merah disifatkan masih berada di zon selamat. Baginya, kebangkitan sebanyak dua kali yang dipamerkan sudah cukup menggambarkan betapa tinggi semangat perjuangan pemain-pemain Kedah. Melalui keputusan ini, Badrul merasakan Kedah sudah mampu memberikan satu bayangan kepada Pahang bahawa tiada sebarang laluan mudah akan diberikan skuad Tok Gajah apabila mereka bakal berentak pada separuh akhir kedua di Stadium Darul Makmur. Yang penting malam ini kita tidak kalah. So kita ada lagi 90 minit di Darul Makmur. Kita akan bagi yang lagi baik. Dan malam ini Pahang pun kita tahu satu pasukan yang kuat pada tahun ini. Memang satu permainan yang begitu tinggi lah pada malam ini. Patut padang sikit sebanyak tu merencatkan lah permainan pada malam ini. Badrul turut menyatakan penghargaannya kepada penyokong Kedah yang tidak putus-putus memberikan sokongan padu.